kita nak cuba buat biskut area lah. Okey, ni saya dah bantu dia siap lah. Kita ada satu adunan di mana saya dah bahagi dua. Okey, adunan ni saya bahagikan dua kepada color kuning dan color original dan color pink. Kita buat warna. Jadi, bahan-bahan dia tadi saya dah buat lah. Bahan dia tepung jagung 3 cawan. Lepas tu susu pekat ya. Susu pekat kita guna dalam 250 gram. Dan coklat rice yang colour campuran macam ni, selalu warna-warni. Dan juga coklat chips. Lepas tu kita gunakan baking powder 1 sudu. Okay, ya. Lepas tu senang je. Just kita gaungkan dan kita colour. Kan dia cair di mulut. Kan cair dalam mulut senang je. Dia tak kekah. Nampak? Okey. Kita masuk kita macam ni je. Macam tu. Senang. Senang buat banyak ni orang kan. Okey, kawan-kawan boleh buat kat rumah ni. Senang sangat. Okey, teruskan sampai dah 2 tray ni hari. Maksudnya timo skip mau potong lah bahagian tu nanti. Okey. Kita buat seterusnya kita buat sampai habis ya. Lepas ni kita tunggu kita akan matang ya. Okey, tunggu lagi. Sikit lagi saya tunjuk. Okey, ciao.